Hai, saya Atika, pemilik kepada Elika Enterprise. Jadi di sini kita menjalankan bisnes Bespoke Semperit. Kita bermula pada tahun 2004 kurang, tapi perniagaan itu dijalankan oleh ibu saya. So sekarang saya menyambung legasi daripada ibu saya, bermula pada tahun 2015, tetapi produk kita hanyalah pada waktu raya sahaja sebab biskut raya kan. Elika beroperasi bermula daripada tahun 2020 dengan 2 orang, tetapi sekarang kita pada tahun 2022 sudah mempunyai 4 orang staff full time dan ada juga lah part time. Elika boleh didapati daripada ejen, ada dekat 30 lebih orang ejen di seluruh Malaysia kecuali Sabah dan Sarawak. Tetapi kepada pelanggan Sabah dan Sarawak, anda boleh membeli produk secara terus menggunakan platform yang kita sediakan dan boleh buat belian terus daripada platform tersebut, dan kami akan hantar terus kepada pelanggan. Juga termasuk semenanjung Malaysia. Elika fokus kepada Bespoke Semperit dan kita ada 6 jenis perisa. Yang pertama adalah klasik, yang kedua koko, ketiga black velvet cheese, keempat tiramisu dan kelima strawberry. Juga perisa terbaru adalah semprit pandan kelapa. Bespoke Semperit Elika boleh didapati sepanjang tahun dengan purata jualan sebulan lebih kurang 500 botol. Tetapi pada musim perayaan, kita punya jualan meningkat kepada 3 kali ganda disebabkan permintaan yang tinggi pada musim perayaan. Bagaimana saya berjumpa dengan Funding Society adalah melalui Facebook Ads. Di situ ada yang kita boleh klik terus apply online dan isi borang dan tunggu sahaja. Pihak Funding Society akan hubungi kita untuk proses seterusnya. Permohonan hanya dilakukan secara online dan dalam masa tersebut saya hanya perlu upload beberapa dokumen digital. Seterusnya dalam masa beberapa hari, pihak Funding Society telah menghubungi saya untuk proses selanjutnya. Pada peniaga online di luar sana, anda boleh mendapatkan dana alternatif daripada Funding Society.